Wow. Wow. Review sedikit. Di apa ya hari ini? Perfect man. Benci gentil. Coba kita beli apa?
Okay guys, dah sampai kedai untuk kita pergi cat Rainbow Shine Resources. So barang ni kali ni kita hantar dekat kedai ni, dan ni projek Abang Pria kali yang ketiga menggunakan perkhidmatan kedai abang ni. Ini bos kita. Okay bang. Okay, warna yang kali ni Abang Pria pilih ada sikit color gold dan merah, warna hitam. Tengok bila dia kena matahari berkilat dia. So warna jenis macam ni kita letak dekat telinga dia.